Bergamna da se intrikam dana intrikam ne onaze bergamna dar deng bose. No santam sambri talangan se video ban ence. Sing nota pita ngada ya. Oh, kento mirasa mabri nang dang dio da ye. Suna ma mene ma badi munda da. Muzang ana bot muzang yo past time video tiwo past time ne onaze se esbang onnai de deng ne bini vezi bona mane ne jine onnai. Hello, Lwgw Boro. Thamun kang nisina lau pin kasi bawa bore bawa bay. Kasi bawa gabau new na warna. Dini yang nisina lau blow pin jula bawa bay. Try. Nthamun asan nanggo. Sandaran hago warna. Mantai pin jula bawa thara kena nih. Umpray dai nanti malam tu, tham ni lah. Tapi pelik nana mici kapai jangan kau. Ang dai sir kelu kau tham kasih na. Umpray ang narang ang darau bulu kau gitu arna. Tapi tham kasih na kasih na. Umpray atau mobile car jangan dong. Bintang kau mana video labu dah tua kira na. Umpray dai video labu thane abe ada ni sir. Umpray ada ni mobile sir video labu arna. Jadi tham mana ni video ni interesting mana? Oblak ni video konsep tu sini lembaga. Di mana berat interesting jangan arna video mana first time. Di end vlog kelu kau tham kasih na. Berat excited jangan dong arna kesa. Hi, mabe design lain sih. Nanti mana nak lembutkan saja, bay. Anda kelam lembutkan sih. Dah yang tahu benda tengah sinar na. Nanti mana ni video mula sebut sinar lembut tahu pelan. Nampak nara na. Jadi video mabe design. Dah yang mana tahu benda bay. Red garden mempelajar na. Jadi ni saja bay subli school. Mempelajar. Ex yang ini SB school. Try yang arsin tahu belang sinar. Saya tunggu sebab. Rau belum ketuk kerja nala. Arsin tahu belang sinar na. Try. Jadi mana jadi Simen Chapori mana jadi sebang. Zakam punya YouTube orang mana. Ia perikah sebab semua zaman orang na. Ia kau dah hotel lau. Hai, anda dah kelangan sih kalau dalam hotel kuba. Umpray, sekarang kau negasi ni. Umpray, ang hasil tak belang negasi ni. Sekarang phone kalau negasi ni, nara na. Tapi apa nama mana ni? Umpray na, negasi ni angdai. Sekarang logo home insya na. Sekarang nama lain. Kasi pun youtuber pun orang pujuk kaya, orang pujuk kaya. Nara jenis pun cakap orang jenis macam cakap phone youtuber dong. Mana subscriber pun orang pujuk kaya. Nara subscriber pun kaya, views pun kaya. Worst time betul kaya. Nara asim pun sini lama monday sini onja kaya na. Umpray, nara sih macam ya. Nampak mana nara macam panjang bayar na. Yang mana sih kan kau dah hotel sim, dekat mana dekat ni agak. Dah yang main road mempelajar, na istri mana yang mempelajar sebab, kerja dong sebab kasih sebab. Umpamanya nak tapi langsir ni, jangan sih macam pergi ni mabah grey sah na. Umpamanya nak mana yang macam macam, istri kasih sebab ni orang pun sebab. Asal pernah mempelajar orang sebab kasih sebab. Tak sebenar lah. Kasih bagus mana dini lekap mana sebenar. Kau punya macam ni, siapa yang dah dapat itu agak. Kasih dini lekap pernah kau bayar na, boleh ya ke kamar? Dah bukti lah ni kasih na. Kasih benih kasih ni dokong sih kau. Ada cakap boleh untuk baru tu tu juga mana? Ini kos tuan lah, bayar. Ini kos tuan. Berapa ini tiga ini dapat ni kena ikan sembilan sebelah. Berapa sih kemana ikan sembilan na? Dah bawa mesti tu. Hai hai. Mabri. Ni pas bayar. Ni pas. Foto satu mari kau bayar na. Ada kunci on nene. Ada.
Berapa selai? Tasya bro. First time ada kodi neri elanu firway. Virat excited ada na. Ada ni bagaimana? Rocket number mana karbai na live ni bay. Boria. Ada na ini saku ilalu. Ini sah. Zon moza ini jangan boleh pindah. Zon moza tinggal. Wana zon moza tinggal. Boria. So finally guys, ang Simen ni tu mudah ngah. Ayo nak ke sini. Emang gelar jadi nanti jilid kemudian mana moga? Promosi. Berat happy ada kau tak benda ni? Angkat diri seperti mana? Jadi kau saya express lah langsung. Kita mesti anak mati masa kau dengar. Eh sebelum mana angkat lain tanda? Tiga sih ada mana? Ada lu berapa? Ada. Angkat yang ni lagi sih ada. Thank you. Welcome Janai. Ada. Terima kasih. Kasih dulu kemudian ikut naik kawai. Berat masa mendan sirka dulu kemudian real abdin se pas time nudin sirka. Semua pas time kawijaga. Berat excited. Pas kunda sampai mendan sirku ni ni. Jai Boro hari ini. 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 Jai Boro Ya, ada. Eh, yang bukan yang mana? Kita pun. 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 Kita Ini na buka aku di kamar na sudah. Baiklah. Baiklah, jadi aku cakap. Eh, promo nama mana ni? Nama mana? Ikan na nalan sudah. Thank you. Ada jenis soklat dia. Ada nanti aku mula jangan kau. Ada mana bantu saya kasih coba. Sudah mari, mana mari badi mendadak. Muzang ana buat muzang yo past time video, tu past time ni ono jese esbang online dezeng ni bini fizi pun ana ni jine online. Oi bezeng support lang zeng boro boro, zeng kau bago boro perni ke boro perang support kau bezeng kau pun hari support kena lay bini kanya neng tangguna boro perang kau zeng kau support lay. Nama mbas zoga kan zeng boro haria, mana motor vlog kau mana kamera boro perang mana kamera kamera tu bilik language si kamera na pinta kau ni boro perang boot com support naga neng tangguni zeng kau support naga pinta kau neng support naga kasih ni bezeng support naga. Jai boro. Nama support kau lang kita. Jai boro hari. Jai. Ada pelan sini sini mana? Isi. Oh, ani kelade. Panam di sini dah. Arbi di Malu Boro. Arbi di Malu Boro. Bisa ngisi nalar kau support kalau manja bay. Zungnya aku dah tu. Kita sana lagi. Ada mana kita support kalau manja bay? Sabar lihat deskripsi nalar kau berapa? Begini ane. Ada dia. Sana mana macam mana? Jabar macam mana? First time fever dar nani ceng zung kau. Jabar suddenly plan kau macam mana? Right tu ber. Right tu ber. Pernah saya biar na. Berat macam mana? Pemain kebelo ke mana ni? Berat macam mana? Begini ane. Ayah, ni jom, ni jom. Dah ya, dah ke sesi berada ya? Ia dia pasang silap.
जोंनाव फैनो बादि मोनगोन ए जोबोर गामोन दासो इन्ट्रि खालामदोना इन्ट्रि खालामनायावनो जोबोर गामोन दारदों बावसो नै सानथाम सानब्रै थालांगानसै भिडिअ बानायनोसै जोंनाव थाबाय थागोन आदाया अ किन्तु मिरासो माब्रै नाङो दा आं बेयाव थायो आंनि पासिगार गुगुते बेरायनो स्थानाङो पुरा बेरायगोन आङो पुरा बेरायनो पुरा किन्तु भिडिअफोरा एसे लेटबो फैनानै दे हामा मोना गाइस भिडिअ एसे लेट फैनो थाबाखा आंनि सेन सेन मोनदै आरबि रिमालु बर' दे ओमफ्राय दा ब्रुआ ओरैनो ब्लगफोर बानायबाय थायो आंनि सुटिंनि भिडिअस बोरै बानायलांबाय था माला मा जायो जेबो माने पाट्टा मोना बानायलांबायल' था माने सम फैखायो मोनसे टाइम फैखायो आरो ना ओंखायनो माने बानायल' ट्राइ खालामबाय था जेबो डाउन जानाङा गासिबो आदि मोनगोन लोगो मोननानै बरिया नांदों नांदों पुरा एक्साइटेड पुरा दुंदों नांगौ जोंखौ बिराद एक्साइटेड लोगो मोनखाना आदा मोनखा आरो ना आं दा राइटमारि थादों आं सोरबा हरो ओमफ्राय हानायखौ हरो आरो आङो किन्तु एमान सबनोबो हाद्राया आरो हरनो आरो जोङो माने सिनियारायदों इसानाव थायो इसानाव साननैसो बेरायनोसै नोंसोरनियाव पुरा ओरै ओइनिफ्राय डिब्रुगड़ टाउन थांनाय ओमफ्राय नेटिभ नोंसोरजों फैनाय आरो दमावसो मोजां मोजां सिनारि जय बर' हारिनि दे ओके वान टु Thank you.